Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek pendidikan Islam tingkatan 4. Apa khabar semua murid-murid? Diharapkan semuanya sihat walafiat di bawah rahmat Allah SWT. Pada hari ini, murid-murid akan belajar bersama ustazah berkaitan mata pelajaran pendidikan Islam dalam bidang sirah. Jadi, jangan ke mana-mana. Keluarkan buku catatan dan mula catat sekarang ya. Baiklah. Tamadun Islam telah bermula sejak negara Islam pertama dibina oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah Al-Munawwarah. Keagungan tamadun ini diteruskan oleh generasi seterusnya pada zaman Khulafa Ar-Rashidin dan Kerajaan Umayyah. Pada zaman Kerajaan Umayyah, tamadun Islam berada di mercu keagungan berikutan pencapaian umat Islam dalam pelbagai aspek. Ustazah yakin kamu dapat meneka tajuk yang bakal kita bincangkan pada hari ini. Tajuk kita ialah pelajaran ke-19 Kerajaan Umayyah. Murid-murid semua telah bersedia? Baiklah, sebelum kita meneruskan perkongsian ini dengan lebih lanjut, mari kita semak terlebih dahulu objektif pembelajaran pada hari ini. Pada akhir pembelajaran, murid-murid dapat pertama, mengetahui sejarah Kerajaan Umayyah dengan ringkas. Kedua, menyatakan khalifah yang terkenal dan sumbangannya. Ketiga, menjelaskan faktor kegemilangan Kerajaan Umayyah. Keempat, menerangkan faktor kemerosotan Kerajaan Umayyah. Dan kelima, iaitu yang terakhir, merumuskan iktibar daripada pemerintahan Kerajaan Umayyah dan menghubungkaitkan dalam kehidupan. Baiklah, mari kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini dengan meninjau terlebih dahulu latar belakang Kerajaan Umayyah. Asal penubuhan Kerajaan Umayyah adalah bersempena nama Umayyah bin Abdul Syams bin Abdul Manaf, iaitu seorang daripada pemimpin Kerajaan Umayyah yang berketurunan Quraisy. Pengasas Kerajaan Umayyah ialah Muawiyah bin Abi Sufyan. Tempoh pemerintahan Kerajaan Umayyah bermula dari tahun 41 Hijrah hingga 132 Hijrah, iaitu lebih kurang 91 tahun. Dan pemerintahan Kerajaan Umayyah terdiri daripada dua tahap. Tahap pertama berpusat di Damsyik, iaitu bermula daripada tahun 41 Hijrah hingga 132 Hijrah. Pada masa ini menggunakan gelaran khalifah bagi pemimpinnya. Manakala tahap kedua berpusat di Cordoba, iaitu bermula pada tahun 138 Hijrah hingga 422 Hijrah, menggunakan gelaran Amirul dan Khalifah kepada pemimpinnya. Keluasan Kerajaan Bani Umayyah meliputi sebahagian besar benua Afrika, Asia dan juga Eropah. Khalifah Kerajaan Umayyah adalah seramai 14 orang khalifah dan terdapat 4 orang khalifahnya yang terkenal. Berikut adalah antara khalifah Kerajaan Umayyah yang terkenal. Mereka terdiri daripada pertama, Muawiyah bin Abi Sufyan. Kedua, Abdul Malik bin Marwan. Ketiga, Al-Walid bin Abdul Malik. Dan keempat, Umar bin Abdul Aziz. Khalifah yang pertama adalah Muawiyah bin Abi Sufyan. Manakala khalifah yang terakhir ialah Marwan bin Muhammad. Pusat pemerintahan Kerajaan Umayyah adalah terletak di kota Damsyik, Syria. Macam mana murid-murid? Boleh ingat apa yang ustazah nyatakan tadi dalam sejarah penubuhan Kerajaan Umayyah? Cuba kita uji soalannya. Nyatakan sejarah Kerajaan Umayyah secara ringkas. Lengkapkan peta minda ini. Pertama, kedua, ketiga, keempat.
Mari kita lihat jawapannya. Pertama, pengasas Muawiyah bin Abi Sufyan. Kedua, 91 tahun tempoh pemerintahannya. Ketiga, Damsyik, ibu kota kerajaan Umayyah. Keempat, mempunyai 14 orang khalifah. Alhamdulillah, bagus anak-anak murid ustazah. Kita teruskan lagi pembelajaran kita ya. Baiklah murid-murid. Seterusnya, kita lihat satu persatu khalifahnya yang terkenal dalam memegang tampuk pemerintahan kerajaan Umayyah. Khalifahnya yang terkenal pertama ialah Muawiyah bin Abi Sufyan. Beliau adalah khalifah yang pertama. Beliau memerintah selama 19 tahun 3 bulan, iaitu bermula daripada tahun 41 Hijrah hingga tahun 60 Hijrah. Sumbangan beliau dalam sepanjang pemerintahannya ialah, pertama, beliau telah menjadikan Damsyik sebagai pusat pemerintahan Islam yang terkenal. Kedua, beliau mewujudkan perkhidmatan pos berkuda ataupun disebut sebagai Dewan Al-Barid. Seterusnya, yang ketiga, beliau telah memperkenalkan cap mohor rasmi kerajaan Umayyah yang disebut sebagai Dewan Al-Khatim. Yang keempat, beliau menubuhkan Jabatan Setiausaha, Dewan Ar-Rasail, Jabatan Cukai dan Jabatan Urusan Awam. Dan yang kelima, memperkasakan Armada Laut, iaitu dalam bahagian ketenteraan. Baiklah, seterusnya kita lihat khalifah yang terkenal kedua, iaitu Abdul Malik bin Marwan. Beliau adalah khalifah yang kelima dalam senarai pemerintahan kerajaan Umayyah. Beliau telah memerintah selama 21 tahun, iaitu bermula daripada tahun 65 Hijrah hingga tahun 86 Hijrah. Baik, sumbangan beliau dalam kerajaan Umayyah ialah, pertama, menetapkan bahasa Arab sebagai bahasa rasmi dalam urusan pentadbiran negara. Kedua, mencetak mata wang dinar Islam pertama bertulisan Arab dan berteks Al-Quran. Tiga, menaik taraf perkhidmatan pos dan sistem pengangkutan awam. Empat, menubuhkan Dewan Al-Jundu, iaitu dalam bidang ketenteraan, untuk mengurus pertahanan negara. Lima, mengarahkan pembinaan Kubbatus Sahra di Baitul Maqdis. Kubbatus Sahra adalah sebuah bangunan 8 persegi berkubah emas yang terletak di tengah-tengah kompleks Masjid Al-Aqsa. Baiklah, seterusnya kita lihat khalifah yang terkenal ketiga pula, iaitu Walid bin Abdul Malik. Beliau adalah khalifah yang keenam dalam senarai pemerintahan kerajaan Umayyah. Beliau telah memerintah selama 9 tahun 7 bulan, iaitu bermula daripada tahun 86 Hijrah hingga tahun 96 Hijrah. Di sini kita lihat pula apakah sumbangan yang menyebabkan beliau terkenal. Beliau telah melakukan pembukaan wilayah baharu Islam seperti Andalus dan India, memperbaik dan mencantikkan seni bina Masjid Nabawi, membina banyak masjid baharu seperti Masjid Umawi di Damsyik yang bercirikan seni bina Islam, memberikan perhatian kepada rakyat berkeperluan khas seperti golongan warga emas dan orang buta dengan menubuhkan jabatan khas, menggalakkan pembinaan bangunan baharu bercirikan seni bina Islam sama seperti pembinaan masjid yang bercirikan Islam, memperbaiki jalan raya menuju ke negeri Hijaz bagi memudahkan perjalanan jemaah haji ke Baitullahil Haram. Baiklah, seterusnya kita lihat khalifah yang terkenal keempat, iaitu Umar bin Abdul Aziz. Beliau adalah khalifah yang ke-8 dalam senarai pemerintahan kerajaan Umayyah.
beliau telah memerintah selama 2 tahun 5 bulan, iaitu bermula daripada tahun 99 Hijrah hingga tahun 101 Hijrah. Sumbangannya pula ialah mengecualikan bayaran cukai jizyah terhadap kafir zimmi, sehingga ramai orang kafir zimmi ini yang memeluk Islam. Mengeluarkan arahan rasmi kepada Ibnu Syihab Az-Zuhri untuk membukukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Membina rumah transit untuk para pedagang berhenti berehat dan meletakkan barang dagangannya sehingga ramai pedagang yang datang berdagang ke kota Damsyik. Menaik taraf infrastruktur untuk kemudahan rakyat seperti hospital, jambatan, perigi, jalan raya dan sistem pengangkutan awam. Mengasaskan Dewan Penasihat yang dianggotai oleh para ulama untuk memberikan nasihat kepada khalifah. Murid-murid semua, jelaslah empat orang khalifah itu adalah orang yang banyak memberikan sumbangan dalam kerajaan Umayyah. Boleh ingat lagi sumbangan khalifah-khalifah tersebut? Cuba jawab soalan ustazah. Soalannya, apakah sumbangan khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan? Lengkapkan peta minda berikut dengan jawapan yang betul. Pertama, kedua, ketiga. Jawapannya ialah pertama, menjadikan Damsyik sebagai pusat pemerintahan. Kedua, mewujudkan perkhidmatan pos berkuda. Ketiga, memperkenalkan cap mohor rasmi kerajaan. Bagus, tahniah semua. Boleh ustazah teruskan lagi? Boleh? Baiklah, murid-murid, kita lihat tadi banyak sumbangan besar yang telah dibuat oleh khalifah-khalifah kerajaan Umayyah sehingga mencapai kegemilangan. Baiklah, mari kita lihat satu persatu faktor kegemilangan kerajaan Umayyah. Faktor kegemilangan kerajaan Umayyah ini boleh dilihat daripada beberapa aspek, iaitu pertama, agama. Kedua, politik. Tiga, ekonomi. Empat, sosial. Lima, ketenteraan. Enam, pendidikan. Kita lihat dulu yang pertama dari aspek agama. Khalifah Umar bin Abdul Aziz telah menyemarakkan aktiviti keilmuan seperti membina Masjid Nabawi untuk merancakkan aktiviti keagamaan. Khalifah Walid bin Abdul Malik telah menaik taraf institusi masjid. Beliau telah menjadikan masjid sebagai tempat untuk melakukan aktiviti keagamaan. Jadi, pada masa itu, masjid adalah menjadi tempat yang aktif di mana banyak aktiviti boleh dilakukan di dalam masjid tersebut dan diimarahkan seperti mana sekarang ini. Kedua, aspek politik, yang mana ini adalah faktor yang banyak menyumbang kepada kegemilangan kerajaan Umayyah. Pemilihan kota Damsyik yang strategik sebagai pusat pemerintahan oleh Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan telah berjaya mengukuhkan pentadbiran negara. Pelantikan gubernur yang berwibawa berjaya menghapuskan pemberontakan oleh puak Khawarij dan Syiah. Berjaya meluaskan wilayah Islam seperti di Rom, China, India, Afrika Utara dan Eropah. Seterusnya murid-murid, kita pergi ke faktor kegemilangan yang ketiga pula adalah dari aspek ekonomi. Pengurusan Baitul Mal yang cekap sehingga hasil pendapatan negara melebihi keperluan. Contohnya, pada zaman Khalifah Walid bin Abdul Malik, dan hasil pendapatan negara digunakan oleh kerajaan untuk membina infrastruktur negara dan untuk membina kemudahan rakyat. Demi menjaga kebajikan rakyat, kerajaan berjaya memanfaatkan hasil daripada pertanian dan perdagangan untuk membangunkan negara.
Faktor kegemilangan yang keempat pula adalah dari aspek sosial. Penjagaan kebajikan rakyat menerusi bantuan kepada golongan yang memerlukan dan penyediaan kemudahan asas seperti masjid, jalan raya dan hospital, sama seperti yang telah dilakukan dalam aspek ekonomi tadi. Bila ada duit, maka macam-macam kita boleh buat dan rakyat pun boleh dapat manfaatnya. Hubungan erat antara pemimpin dan rakyat. Rakyat perlu mewujudkan satu hubungan yang rapat dan erat supaya dapat mewujudkan perpaduan yang harmoni dalam masyarakat, di mana pemimpin perlu mengambil perhatian terhadap rakyat, manakala rakyat perlu untuk menghormati pemimpin. Barulah negara boleh maju kerana pemimpin dan rakyat saling hormat menghormati. Betul tak, murid-murid? Dan seterusnya, kita lihat faktor kegemilangan yang kelima pula adalah dari aspek ketenteraan. Pasukan angkatan tentera yang berdisiplin dan bersemangat. Kemudahan pangkalan tentera dan kapal perang yang dilengkapi dengan peralatan perang yang canggih. Adaptasi strategi peperangan dengan meniru corak gerakan daripada Parsi dalam ketenteraan. Peralatan dan strategi adalah dua elemen yang sangat penting untuk mengalahkan musuh dalam peperangan. Faktor kegemilangan yang keenam pula adalah dari aspek pendidikan. Pertama, menjadikan masjid dan istana sebagai pusat perkembangan ilmu pengetahuan. Kedua, galakkan daripada khalifah agar rakyat menguasai pelbagai ilmu. Siapa khalifahnya? Iaitu Abdul Malik bin Marwan dan Umar bin Abdul Aziz. Agar rakyat menguasai pelbagai ilmu nakli seperti Al-Quran, tafsir, hadis dan nahwu. Kerajaan Umayyah tidak dapat bertahan lama. Kejatuhan kerajaan Umayyah berpunca daripada beberapa faktor. Faktor kemerosotan kerajaan Umayyah. Pertama, politik. Kedua, sosial. Ketiga, akhlak. Yang pertama, kita lihat faktor kemerosotan kerajaan Umayyah dari aspek politik. Faktor politik yang pertama, sistem lantikan khalifah secara monarki menimbulkan perebutan kuasa dan persaingan dalam kalangan anggota keluarga. Kedua, pemberontakan oleh puak Syiah dan Khawarij serta golongan yang tidak berpuas hati dengan penubuhan kerajaan Umayyah. Berbanding dengan negara kita yang mengamalkan sistem pemilihan secara demokrasi dalam pemilihan pemimpin, pemilihan pemimpin kita adalah melalui suara rakyat dengan undian, di mana yang mendapat undian yang banyak maka dialah yang akan menjadi pemimpin. Dan seterusnya, rakyat pun berpuas hati. Seterusnya kita lihat kemerosotan kedua dari aspek sosial. Sikap ta'asub antara kabilah Arab Utara dan kabilah Arab Selatan sehingga mencetuskan perpecahan dan gerakan sulit untuk menumbangkan kerajaan Umayyah. Sikap diskriminasi sebahagian khalifah terhadap golongan mawali seperti bangsa Parsi dan Barbar dalam pemilihan jawatan gubernur. Siapa mawali ini? Mawali ialah orang bukan Arab yang memeluk agama Islam dan memiliki keistimewaan yang sama dengan orang Arab Muslim, tetapi dikehendaki membayar cukai tambahan. Diskriminasi ini menyebabkan golongan mawali ini tidak berpuas hati dan menyumbang kepada ketidakstabilan pentadbiran kerajaan Umayyah. Seterusnya, dari aspek akhlak pula. Khalifah mengamalkan cara hidup mewah dan boros dalam perbelanjaan hingga menimbulkan rasa tidak puas hati rakyat. Keruntuhan moral dalam kalangan khalifah kerana cenderung kepada hiburan dan kekejaman. Dari sudut akhlak khalifah,
kerajaan Umayyah ini apabila mereka berada dalam keadaan stabil, mempunyai dana kerajaan yang banyak, mereka telah mengamalkan cara hidup yang mewah dan boros dalam perbelanjaan sehingga menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan rakyat. Baiklah murid-murid, rasanya semua dapat apa yang telah Ustazah jelaskan tentang sejarah kerajaan Umayyah dan sehinggalah kepada faktor kegemilangan dan kemerosotan kerajaan Umayyah. Oleh itu, marilah sama-sama kita mengambil iktibar daripada sejarah pemerintahan kerajaan Umayyah. Daripada situasi faktor-faktor di atas, kita dapat melihat nilai siwik tanggungjawab sebagai seorang rakyat terhadap negara yang dicintai. Iktibar daripada pemerintahan kerajaan Umayyah. Pertama, kita hendaklah memertabatkan ajaran Al-Quran dan Sunnah dalam urusan kepimpinan agar syariat Islam dapat ditegakkan. Dua, kita hendaklah mencontohi sifat-sifat mulia yang ada pada khalifah Islam seperti zuhud, tegas, berilmu dan bijaksana. Tiga, kita hendaklah menjaga hubungan baik antara pemimpin dengan rakyat agar hidup harmoni. Empat, kita hendaklah menjaga kebajikan rakan agar dapat mengeratkan kasih sayang. Lima, kita hendaklah memiliki semangat jihad yang tinggi dalam mempertahankan kedaulatan negara. Enam, kita hendaklah berusaha meningkatkan ilmu pengetahuan agar dapat memberi sumbangan kepada umat Islam. Baiklah murid-murid, seperti yang telah Ustazah jelaskan tadi dalam objektif pembelajaran kita di awal tadi, jom kita uji minda kita sejauh manakah kefahaman kamu dalam isi kandungan pembelajaran kita hari ini dengan menjawab beberapa soalan yang berkaitan dengan tajuk tersebut. Ustazah tahu kamu pasti boleh menjawab soalan yang diberi dengan baik. Soalan 1. Jelaskan dua faktor kemerosotan kerajaan Umayyah. Jawapannya ialah, faktor kemerosotan kerajaan Umayyah ialah, pertama, khalifah mengamalkan cara hidup mewah dan boros. Dua, sistem lantikan khalifah secara monarki. Soalan 2. Terangkan dua iktibar yang boleh diambil daripada kerajaan Umayyah. Jawapannya ialah, dua iktibar yang boleh diambil daripada pemerintahan kerajaan Umayyah ialah, pertama, kita hendaklah memartabatkan ajaran Al-Quran dan Sunnah agar Islam dipandang mulia. Dua, kita hendaklah mencontohi sifat-sifat mulia yang ada pada khalifah Islam untuk memartabatkan agama Islam. Baiklah murid-murid, umat Islam pada abad yang lepas berjaya menaikkan martabat diri dan agama Islam di mata dunia. Mereka berjaya menguasai pelbagai ilmu dan kemahiran. Kita juga sepatutnya mencontohi mereka dan menyedari peranan kita sebagai umat Islam. Pertama, sebagai umat Islam, kita perlulah bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu untuk meningkatkan kecemerlangan umat Islam agar agama Islam dipandang tinggi oleh agama lain. Seterusnya, sebagai umat Islam, kita perlulah menghidupkan semangat jihad yang tinggi dalam diri kita bersesuaian dengan tuntutan kehidupan hari ini dan akan datang. Akhir sekali, kita hendaklah memberi sokongan moral kepada rakan-rakan supaya menanamkan semangat jihad yang tinggi dalam menuntut ilmu supaya berjaya membawa dunia Islam disanjung oleh masyarakat dunia dan seterusnya menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diredai di dunia dan di akhirat.
Alhamdulillah. Sampai di sini dahulu perkongsian Ustazah pada hari ini. Semoga kita boleh berjumpa lagi di masa akan datang. Ilal liqa', ma'assalamah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.